Hai, apa khabar semua? Selamat kembali ke channel Cedin Auto. Hari ini saya nak kongsi satu kereta Mazda dari model Mazda 3. Kereta ni jarang sekali iklan dekat TV. Kita tengok keliling-keliling sikit-sikit. Sport ring yang tak payah tukar, ambil pakai saja, memang sempoi. Rim 18. Menggunakan tayar low profile warna telak lari punya 45 series 215 45 rim 18. Kita usah bahagian belakang punya Mazda 3. Lampu cantik. Sky Active teknologi, ini gearbox teknologi gearbox. Jom kita masuk dalam, kita usah bahagian dalam pula. Buka pintu sikit. Dia punya dalam memang best auto. Memang cantik, ada semua. Steering dia sempoi. Ada auto cruise siap. Ini lampu kabin dia macam kapal terbang lah. Nak baca buku ke, nak tengok situ lah, boleh lah nampak lah kalau malam-malam. Gearbox CVT Sky Active daripada Mazda memang terbaik.
konsol tengah dia dekat dengan lever gear tu ada siap untuk charger, ada USB, ada dua, boleh masuk SD card, boleh play siap-siap. Ini untuk siapa dia isap okok, ada siap tu. Kotak dia boleh tutup ni, dia punya penutup ni dah hilang, mana dia kata tak tahu pergi mana. Kita masuk ruang belakang pula, tengok macam mana. Memang luas lah belakang pun. Kalau duduk tu selesa lah, untuk orang tua ada kaki dia tak sempit. Siap ada headrest, ada 3 headrest belakang. Kita tengok bahagian enjin pula. Kita usah enjin dia sangat kemas. Sky Active teknologi daripada Mazda. Okey, saya harap konsep ini boleh dimanfaatkan bersama. Kalau nak beli Mazda ni memang best, kawan owner dia kata. Okey, kalau yang belum subscribe boleh subscribe channel Cik Auto. Kalau suka dengan video ini boleh subscribe channel Cik Auto. Okey, itu saja. Okey, bye bye.